Mak ucapkan selamat pengantin baru. Semoga berbahagia hingga ke akhir hayat. Kena be a good one ya. Rajin-rajin. Kena cepat-cepat sikit. Tak boleh lambat-lambat dah. You have to move on. You know, support each other. Lepas tu be nice to each other. And all the best for your future. Jaga kat nenek tak? Okay. Okay. 1. بسم الله الرحمن الرحيم أزوجك بما أمر الله به عز وجل من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان هزوان بن حفيظ Aku nikahkan akan dikau dan aku kahwinkan akan dikau dengan Nur Amalina binti Uthman berwakil walikan bapa saudara sebelah bapa seibu sebapanya kepada aku dengan mas kahwin RM2,311 tunai Aku terima nikahnya Nur Amalina binti Uthman dengan mas kahwin 2,300 Boleh tak Zainah? Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik li hadainil arusain wa jma' bainahuma fi khair. Okay. 1, 2, 3, kita buka. 1, 2, 3, freestyle. Tak jadi.